Dan sekarang ni kita akan pergi ke kawasan kaki bukit tu, yang kawasan dia lebih teruk sebab kebanyakan NGO-NGO datang bagi bantuan pada kaki jalan tu je. Tapi dia orang tak sampai ke kaki bukit. Dan dia orang ni adalah merupakan pelarian-pelarian yang datang daripada Mukhayam Yarmouk, perkemahan Yarmouk daripada Syria. So kita akan tengok kat sana lah dan bagi-bagikan kita punya barang bantuan. Dia orang memang datang dari Syria. Sejak daripada tahun 2012. Sejak daripada kes bermula lah sampai lah sekarang. Sini ke sini dah tu Syria ada tu. Sebelah ada Syria ada tu. Dah dekat dah ni. Nanti esok kalau kita